Berita dari penguasa yang disambut dan ditolak. Minggu ini, dua berita yang ditunggu-tunggu oleh netizens akhirnya dikeluarkan oleh pihak pejabat peguam negara dan polis. Satu berita disambut baik oleh netizens tetapi satu lagi ditolak. Berita yang diterima baik ialah pengumuman yang dibuat oleh peguam cara negara, Engku Nur Faiza Engku Atik mengenai tuduhan yang dibuat oleh Yusof Rauter terhadap Datuk Sri Anwar Ibrahim. Engku Nur Faizah dilaporkan berkata, terdapat pencanggahan fakta material yang tidak dapat menyokong pendawaan di bawah Seksyen 354 Kanun Kesiksaan atau Seksyen lain di bawah Kanun yang sama. Kami juga mendapati tidak cukup bukti untuk membuat pertuduhan mengenai laporan polis yang dibuat berdasarkan keterangan yang ada dalam kertas siasatannya, katanya dalam kenyataan. Anwar mengalu-alukan keputusan pihak Jabatan Peguam Negara tersebut serta turut mengzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada pihak berkuasa atas profesionalisma yang ditonjolkan. Namun dalam ciapannya di Twitter Anwar berkata, "Saya tidak dapat memaafkan tuduhan yang jelek, sembrono dan menghina terhadap saya. Untuk memastikan keadilan ditegakkan, tindakan undang-undang yang telah dimulakan sebelum ini akan diteruskan." Pada 19 November tahun lalu, Yusof Rauter dalam akuan bersumpah SD mendakwa Anwar cuba melakukan gangguan seksual terhadapnya di rumah Presiden Keadilan pada 2 Oktober 2018. Anwar berkata pada tarikh berkenaan beliau sibuk berkempen dalam pilihan raya kecil di Port Dickson. Anwar dan penyokongnya berpendapat ia adalah cubaan untuk mencemarkan reputasi beliau memandangkan tarikh peralihan kuasa Perdana Menteri ke-7 kepada Perdana Menteri ke-8 semakin hampir. Malah Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas turut dipertikai integritinya oleh Peguam Yusuf Rauta. Muhammad Hanif Khatri Abdullah kerana Tommy pada masa lalu pernah mempertahankan Anwar sewaktu pemimpin keadilan itu dituduh meliwat Muhammad Saiful Bukhari Azlan. Malangnya, Tommy juga dikecam oleh netizen kerana mengumumkan bahawa penyiasat tidak berjaya mengesan identiti pelaku dalam video semburit yang tular sejak Jun tahun lalu. Bekas Ketua AMK Santubong Haziq Aziz, salah seorang pelaku dalam video seks gay tersebut, mengaku pasangannya ialah Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Sri Azmin Ali. Terdapat persoalan bagaimana polis dapat mengenal wanita Vietnam Duan Ting Huong dalam pemudahan saudara tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Nang di lapangan terbang Kuala Lumpur pada tahun 2017 walaupun CCTV dikatakan terletak jauh dari tempat kejadian. Namun penyiasat tidak dapat mengenal pasti dua lelaki yang hanya beberapa kaki dari kamera. Sebuah portal The Finance Twitter bertanya, "Mengapakah pihak polis senyap sunyi dan tidak mendedahkan hasil dapatan analisis forensik setelah didapati dari Amerika Syarikat?" Menariknya, pengarah siasatan jenayah persekutuan, Huzir mendakwa bahawa kertas siasatan mengenai video seks telah diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara pada akhir tahun lepas. Ini hanya boleh bermakna satu perkara, keputusan forensik yang paling mungkin mengenal pasti Azmin Ali, anak emas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, adalah salah seorang lelaki yang terbabit dalam video seks G itu, tegas The Finance Twitter dalam merencana di financetwitter.com. Menurut laporan itu, jika hasil analisis forensik itu bukan Azmin, sudah tentu beliau telah mengadakan sidang akubar untuk memberitahu pemberita mengenainya. Julai lalu, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur mengumumkan bahawa video semburit itu tulen. Tetapi kedua-dua lelaki dalam klip tersebut menurut penguasa Malaysia tidak dapat dipastikan. Alhamdulillah, Malaysia sudah sampai pada tahap netizen berupaya memilih yang mana satu untuk dipercayai dan yang mana satu ditolak. Pemikiran netizen yang kritikal tidak boleh dikawal oleh penguasa negara dan agen-agennya dalam dunia cyber dan kebebasan media. Rakyat terus memerhati. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!